Alhamdulillah, harus size juga. Oke, jam. Oke, hai gengs. Assalamualaikum semua. Oke, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi. So, hari ni hari ketiga. Oke, hari ketiga turun bampecah. Bampecah pula dah. Turun kat Penang lah. So, hari ni macam biasa, kami gunakan kayak MAGM itu. Macam biasa, kayak terlaris di Malaysia. Betul tak, Kevin? Betul. So, pengguna MAGM memang ramai dah di Malaysia ni. Total jualan pun tak tahu dah berapa ribu biji. And so, hampa yang mana berminat boleh ke link di description aku letakkan di situ untuk order lah. Dan macam biasa menggunakan sepatah kuing. Dan juga ada juga menggunakan rider daripada Seahawk. Rider daripada Seahawk, Carbon Pro. Okay. So, tanpa buang masa, kami report lewat ni sebenarnya. Air lambat pasang. Okay. So, jom. Let's go. Kita gerak dulu. Check it out. Okay, gengs. Sudah sampai first tiang. Tiang 280. First drop ni. Kita tengok ikan apa yang ambil. Ha? Minta siakap ataupun MJ. Cetek je. Baru strike, alhamdulillah. Jenuh lah pun nak boleh. Ah, jenuh. Alhamdulillah geng, jenuh lah pun nak boleh. Betih. Okay, good size, on top. Gunakan assist hook Kevin tadi bagi. Ha, baru nak boleh pun. Penat lah. Okay, alhamdulillah first strike. Ada juga alhamdulillah rezeki. Thank you.
Waduh, bro. Jangan di situ, jangan di situ. Jangan, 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 jangan. Mau, keluar, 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 keluar. Klok. Oke, okay, good. Klok. Sini. Alhamdulillah. Wah, second strike. Mantap lah. Oh, alhamdulillah. Oh, dia nak makan macam tu rupanya. Okay. Makan separuh ayak. Dia makan separuh ayak, gengs. Penat. Bahu, geng. Oh, alhamdulillah, harus saiz juga. Okay, jap, dia kan. Okay, alhamdulillah, ada saiz juga, mantap. Atau yang penat sikit, aku buat yang tu lah. Doktor nak kata orang lah. Kena try lah. Turun bawah lah. Ha. Oh, dah kot. Cari rezeki, geng. Alhamdulillah, strike yang ketiga mantul. Okey. Boleh aku dua atau tiga nanti. Ya. Ayah dah tarik surut dah ni. Aku dua tu boleh dah kita aku duk tiga. Boleh dah saya slow ni. Ni tarik surut dah ni. Yalah. Boleh lah asal slow. Kita sampai hujung sana tu try sikit-sikit. Paling habis kau apa tu? Habis surut kau apa? Empat. Tadi kita pagi tadi. Gengs, so hari ni aku agak seraga sikit lah. Susah nak cari strike. Dapat setakat ni boleh 3 ekor je lah. Tapi Kevin boleh banyak lah, 8 ekor kan. So tengah dah menjadi hari ni lah.
So sekarang kami pun dah nak gerak balik sebenarnya, sebab hari ni air pasang cepat dan juga surut cepat lah. Dijangka surut habis dalam pukul 3 lebih macam tu lah. So sekarang dekat pukul 2, memang air dah undui surut lah. So kalau ramai surut memang tak boleh nak balik sebenarnya, sangkut, selut. So kena kejar masa jugalah, kena kejar air juga kan. So kita pergi last checkpoint, lepas tu kita akan gerak balik lah. Tengok kalau ada strike, okay, kalau tak ada aku akan buat closing terus lah. So jumpa lagi dekat darat nanti, let's go. Halo. Siapa di sana? Okay guys, alhamdulillah sudah selamat sampai ke darat. So hari ni masa balik awal. Dan sekarang lebih kurang jam 2:30. Kami turun tadi pun pukul 8 lah. Sebab hari ni air pasang dan juga surut ni cepat lah. So kena kejap naik ke darat cepat. Sebab apa lah, sini kawasan lumpur. So kena ligan cepat lah naik. So tekan kabin tepat. Air dah memang dah surut dah. Lebih kurang 1 jam lagi akan surut habis ni. Okay. So ini hasil kabin hari ni, 8 ekor guys, 8 ekor. Mantul lah kabin, tangan memang cukup jadi hari ni. Aduh, aku boleh 3 ekor lah, size-size, alhamdulillah. Dan hari ni kabin, kita pakai kayak apa kabin hari ni? Hari ni kita menggunakan kayak M2 lah. Ya, macam biasa kayak MAG M2, dua-dua ni MAG M2. So macam biasa guys, mana peminat yang kayak ni, apa boleh ke link di description, aku letakkan link di situ. Tuan apa pre-order lah. Boleh custom nak color apa, beritahu je kat toke tu. InsyaAllah boleh dapat color apa yang benar. Tapi takkan dapat 100% lah. Cuma yang akan ada iras-iras lah. Okay. Jadi saya gunakan setup kuing. Hari ini saya guna kuing sniper lagi. Saya tak tahu sedap sikit pakaian. Dan juga mainline daripada Seahawk. Dan juga ada Real Carbon Pro daripada Seahawk juga. Apa boleh check it out dekat description. Kita akan link di situ lah. Okay. So insyaAllah semoga kita jumpa lagi bila akan datang. Dan macam biasa lah guys. Ingat kita baca-baca juga. Solat jangan lupa. Jumpa lagi video kita datang. Assalamualaikum.